κοίτα σου τι άσα τερβάει, κοίτα σου τι άσα τερβάει, κοίτα σου τι άσα τερβάει. Κοίτα σου τι άσα τερβάει, κοίτα σου τι άσα τερβάει, κοίτα σου τι άσα τερβάει. Dengan naga bukan helangahu lawan, angan-angan nak menerawangan langit, hajat yang menggunung mahu sapu awan, biar hujung kaki pelangi pun terjalin. Gerakan Snook bermula dengan pertemuan bersama General Van Tinch. Snook telah menawarkan dirinya untuk pergi ke Aceh bagi membantu pihak Belanda di sana. General Van Tinch telah memberi kelulusan dan bersetuju dengan cadangan tersebut. Di sinilah bermulanya penjajahan yang akan berlaku di Aceh. Tindakan yang pertama dilakukan oleh Snook telah bertemu Kolonel Ben Hughes. Snook memulakan perbincangan dengan menerangkan cadangannya kepada Kolonel. Seterusnya, Snook telah mulakan pemantauannya terhadap rakyat Aceh. Snook juga mengambil peluang untuk mendapat kepercayaan penduduk kampung di surau. Snook juga telah mengambil kesempatan untuk memperoleh kepercayaan orang berpengaruh dan ulama di Aceh. Bermulanya penyebaran ajaran sesat oleh Snook untuk menyongsangkan akidah sekaligus mengkucar-kacirkan perpaduan antara rakyat.
Belanda mulakan gerakannya untuk menjajah Aceh. Akhirnya, Aceh jatuh ke tangan Belanda. Snook pulang ke tanah airnya selepas Aceh dijajah dan meneruskan hidupnya di sana.